Oh dia. Betul dino. Iya. Bom. Hah? Jebong bro. Lihat-lihatnya foto ya. Hah? Gawi lah. Mandai mana dia? Oh, ini jadi. Yang aku tidak mati tidak bisa. Jebong. Oh, serundul. Betis. Serundul. Dekat dia pancing kawak kan udah. Dah. Dah. Dia mungkin Kenduri, serundul. serundul lah. Ada pakai matah kan macam? Tak bom. Dia baru patah. Ketang. Kat pancing besar ada bang penantang besar. Kat pancing besar ada penantang besar bang. Tarik kilo tu. Oh. Kau ada? Cara puji no. Betul. Kejar ya. Kejar puji. Hah? Harus apa berubah? Ini kejar. Ini. Mengapa lehyun? Kan emang dia doang. Ah, tak ada. Enggak gigit lagi. Putus enggak? Ini kok putusan tu ah. Talian. Tali kuping. Kena kecil ah. Ini dah gigit lagi. Nah, apa dah turun tadi? Jajar ya? Tidak. Mana akan baca? Eh? Dah buka ya, Bang? Belum. Lihat mubung rasa. Enggak. Tang tidak mau air lagi, Bang. Terang ada dulu tutup. Jangan gila lagi. Yang buah tu boleh. Nengok lah, kita lari dari titik kata dia. Jauh. Baik. Nak sekolah ini jauh. Baca dia nak ulang tangan dia nak. Udah tangan dia. Ngap dah. Ngap boleh nak ada. Lah terus. Nah. Oke. Baru sampai spot lokasi.
Tanjung Tadah ya. Kau nanya kamera. Sama Kamera teman-temanmu ada yang Bang Rano ya. Rano Almadi. pengaman kamu kau ada yang tidak dia. Monyet. Jam makan siang. Oh, Mbak. Waduh, masak ikan bersama Sudah. Apa nah? Kopi. Rano Almadi. Kopi. Oh, tidak. Nah, ini tim-tim mengikat mancing makan ya. Ini, Coba sila dari mana? ini ikan hasil pancingan dan jaring tadi. Nah, itu bos mengikat mancing makan. Silakan di subscribe channelnya dan jangan lupa juga subscribe Jejak Trek Pancing. Ini pemain lama baru nongol. Oke. Apa pinggan kamu mau pinggan? Oh no.